Saingan pusingan ketiga Shopee Piala FA Malaysia 2019. Kejutan berlaku di Stadium Tan Sri Dato' Sri Haji Hassan Yunus Lakin apabila tuan rumah Harimau Selatan terkeluar daripada saingan apabila tewas tipis di tangan The Red Ants 0-1. Kipar Sean Sherman menjadi pemusnah harapan buat Harimau Selatan. Menurun barisan terbaik seawal permainan bermula, Johor Darul Ta'zim JDT pantas memberikan tekanan kepada PKNS FC. Namun, PKNS FC bijak menyerap segala pergerakan dan percubaan JDT. Giliran PKNS FC memberikan tekanan buat JDT dan akhirnya kesilapan dan kekasaran yang dilakukan pertahanan Francisco Insa Bohiges membawa padah apabila dilayangkan kad merah minit ke-11. Keadaan itu memberi kelebihan buat The Red Ants. Namun, kedudukan tanpa jaringan kekal hingga tamat babak pertama. Perlawanan semakin rancak di babak kedua dan hanya selepas 3 minit bermula, Kipar Sean Sherman bijak membaca peluang untuk meletakkan PKNS FC di depan 1-0. Harimau Selatan meningkatkan serangan namun semua percubaan gagal membuahkan hasil sekaligus mengecewakan lebih 7,000 peminat di Larkin menyaksikan JDT tersingkir dari saingan tewas 0-1 di tangan PKNS FC.